Tetapi, jangan kamu sangkakan. Hai, saya Wong Pak Lin, pelakon suara Tok Kasa. Katak dulu. Mata kau. Akulah pipi gala. Siapa yang panggil nama aku, ha? Tapi kita baru sekali je lah. Macam kawan saya ni. Kau nak jadi hebat macam pasukan anggota. Alah, kau gopal tu pandai tukar benda jadi aiskrim. Raja dunia mimpi. Akulah Velvet. Kuasa pemasaran. Filem sci-fi yang baik yang bukan franchise. Kau nak lari, ya? Papa, kenapa Papa jual macam tu?